أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين kita mulakan sama-sama kuliah maghrib pada malam ni dengan membaca surah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin amin ya Rabbal alamin Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dikasihi tuan imam, tuan Bilal, ahli-ahli jemaah muslimin, muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ni kita sama-sama dapat duduk bersama-sama untuk mendengar sedikit tadabbur daripada Yuzuk juzuk yang ke-28 insya-Allah. Kita telah sampai pada malam ni pada ayat yang kedua daripada surah Al-Hashr. Al-Hashr. Sebagaimana telah kita sebut sebelum daripada ni surah juzuk yang ke-28 ini adalah juzuk surah-surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala semasa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah. Jadi banyaklah perkara-perkara yang berlaku di Madinah ini yang telah diajar, diberitahu ditunjukkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanakah cara-cara untuk kita hidup, bagaimanakah cara untuk kita menghadapi manusia-manusia yang lain dan sebagainya. Jadi dalam surah Al-Hashru pada malam ni kita akan tengok Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengajar umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak memberitahu beberapa perkara berkenaan dengan sikap kita ataupun uh, apakah yang patut kita uh, berikan kepada orang-orang ahli -orang, uh, kitab iaitu ya, orang Yahudi sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini. Ayat yang kedua uh, setelah daripada kita telah melalui dulu ayat yang pertama iaitu Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan subhanallahi ma bis-samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim iaitu Allah Taala berkata menyebutkan bahawa semua benda yang ada di langit dan di bumi ini sebenarnya adalah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua benda adalah bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat yang lain ada disebutkan dalam surah Israq sebagai contohnya Allah Taala sebutkan bahawa semua benda adalah bertasbih kepada Allah. Cuma kamu sahaja yang tidak tahu, tidak faham bagaimana tasbih mereka. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan bahawa uh, buruh ar raadu ar raadu dalam surah ar raadu apabila dia berbunyi buruh itu sebenarnya dia bertasbih kepada Allah. Begitu juga dalam tempat yang lain Allah Taala sebut uh, burung dan juga bukit adalah bertasbih kepada Allah. Jadi artinya semua benda adalah bertasbih. Ulama-ulama hampir sepakat mengatakan bahawa tasbih, tasbih apa yang ada di alam ini selain daripada manusia dan jim ni sebenarnya tasbih ni bukan tasbih simbolik-simbolik bukan tapi tasbih ni atas tasbih betul-betul tasbih cuma menggunakan bahasa mereka sendiri kita tak faham kalau burung ni bertasbih kita mempunyai mendengar bunyi kicauan -kicauan burung lah kicauan-kicauan burung tapi sebenarnya burung itu sedang bertasbih kepada Allah Subhanahu SWT. Ayat yang kedua insyaAllah yang akan kita baca pada malam ni. Iaitu tentang satu peristiwa yang berlaku di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi peristiwa ni sebelum daripada kita baca ni, ayat ni elok kita tahu apakah peristiwa tersebut. Peristiwa ini adalah berkaitan dengan orang Yahudi. Orang Yahudi di Madinah ni ada tiga kelompok. Satu Bani Qainuqa, yang kedua Bani, Bani An Nadir dan yang ketiga Bani Quraizah. Jadi yang berlaku ni berkenaan dengan surah Al-Hasyru ni, Al-Hasyru ni maknanya kepungan maknanya. Kepungan dikepung, kepung. Ialah berkaitan dengan Bani An Nadir. Jadi setengah-setengah ulama mengatakan bahawa sehingga mengatakan bahawa nama surah ini adalah surah Bani An Nadir. Setengah ulama kata jadi nak menunjukkan bahawa cerita ni yang ada dalam surah ni sangat-sangat bercerita tentang Bani An-Nadir ni. Jadi elok sangatlah sekarang ni kita pun berhadapi dengan orang Yahudi. Kita tahulah perangai orang Yahudi yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni dalam Quran ni banyak sangat. Daripada Al-Baqarah dah ada dah tentang orang Yahudi. Jadi kita tengok pada malam ni satu peristiwa iaitu Nabi SAW semasa nak sampai ke Madinah Nabi telah buat satu perjanjian dengan penduduk-penduduk Madinah. Penduduk Madinah ni tak kiralah mereka ni orang Yahudi ke, orang bukan Yahudi ke, orang bukan Islam ke, orang Islam ke, semua sekali berpakat iaitu apa-apa yang terjadi, kalau apa-apa yang mesti dibayar oleh penduduk, apa ni apa-apa yang berlaku pada kalangan orang Madinah, maka sama-sama kita kena kongsi, kongsi. Kongsi bayar, bukan kongsi raya, kongsi bayar. Jadi kena kongsi bayar sama-sama. Satu peristiwa ni berlaku ialah mesti bayar dia. Kan adalah kesalahan yang berlaku, jadi kita tak sebutlah di sini. Tapi ada tersalah, pembunuhan tersalah bunuh berlaku. Bila tersalah bunuh dalam Islam ni, maka mesti bayar diat. Dia ni maknanya adalah uh, kita panggil sini bayaran lah. Bayaran, bayaran yang mesti dibayar biasanya adalah 100 ekor unta seratus ekor unta ni satu unta pun dah kalau ikut di sini lah saya rasa saya tak tahulah berapa ribu di sini unta tak unta pun tak ada tapi kadang-kadang ada pada musim apa ni raya Aidil Adha ni kita nak semelih kadang-kadang ada orang bawa unta ha, biasanya unta ni yang orang bawa biasa di sini ni daripada New Zealand lah eh, daripada Australia minta maaf daripada Australia tapi sebenarnya unta yang ada di Australia tu bukan unta Australia sebenarnya unta tu asalnya adalah diambil daripada nu negeri-negeri apa ni Afghanistan kawasan-kawasan sana. Jadi mereka ni dulu masa Australia nak nak apa ni nak membina jalan kereta api. Jadi mereka ni tak ada tak ada tak ada kenderaan lah. Susah nak bawa di padang pasir Australia tu. Jadi mereka terpaksa lah ambil unta-unta daripada Afghanistan. Bila unta tu pula bawa sampai, unta tu dibawa ke sana orang nak jaga unta tu pula tak ada. Jadi akhirnya mereka pun terpaksa lah ambil orang Australia, orang-orang Afghanistan bawa ke Australia untuk jaga unta tu. Jadi unta tu untuk guna untuk buat pikul, bawa tarik apa ni rel-rel kereta api. Jadi sebab itulah uh, dikatakan sampai sekarang ni ada masjid, masjid-masjid tua dah. Hampir 200 tahun di mana di tengah-tengah Australia tu dan ada keturunan-keturunan orang sana tu yang mana orang-orang asli sana tu yang kahwin dengan orang-orang Afghanistan tu yang dikatakan Islam lah. Tapi tak tahulah apa jadi lepas daripada tu macam-macam jadilah. Ha, ni insyaAllah Ali Jemaah boleh pergi ke sana lah kan tengok kan. Ada masjid-masjid tu lah saya tengok ada banyak masjid tu. Ha, dah ditinggalkan setengah tu dia kata Tok Nenek dia Islam. Dia bukan Islam lah dia kata dia. Ha, ni maknanya ada chance lagi lah insyaAllah. Boleh bawa balik semula lah kepada Islam. Ha, jadi itu unta. Unta ni 100 ekor ni harga dia sangat mahal. Jadi akhirnya Nabi SAW pergilah berjumpa dengan Bani An-Nadir ni. Bani An-Nadir ni dia tinggal di satu kawasan lah dari kota-kota dia. Kota Bani An-Nadir. Dia ada kota. Zaman, dusta zaman dulu. Orang tinggal dalam kota. Orang tak tinggal di kawasan perumahan. Orang tak tinggal di kampung ayam. Tak tinggal. Orang tinggal di kota. Jadi setiap kota tu bangsa. Jadi Bani An-Nadir satu kota. Bani Khuraizah satu kota. Bani aa, apa ni? Qainuqat satu kota. Jadi kita panggil fort dan lah, fort-fort macam lah tu. Kota tu orang tak boleh masuk. Ha dia ada pagar semua tinggi semua tu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam pergilah duduk di tepi kota tu. Beritahu kepada Bani An Nadir ni kamu kena bayarlah. Jadi mereka pun turunlah keluar daripada kota tu, cakap baiklah. Kami akan bayarlah dia kata. Tapi masuk ke dalam orang Yahudi ni sebab tu nak kata orang Yahudi ni sejak dari zaman dulu ni memang dah tak boleh percaya Zaman Nabi pun, masa mereka bercakap dengan Nabi tu baik. Konon-konon lah nak bayar macam ni, macam ni, macam ni. Bila masuk semula ke dalam kawasan rumah mereka tu, mereka berbincang lain pula cerita dia. Cerita ni apa? Kita akan bunuh Muhammad ni. Sebab dia kata Muhammad ni lah yang menyusahkan kita. Daripada dulu ni, masa Muhammad tak ada, okey je kita ni. Sekarang ni Muhammad datang ni macam-macam perangai susahnya kita. Jadi akhirnya, mereka plan nak bunuh Muhammad. Mereka pun carilah seorang yang akan angkat batu, naik di atas kota tu kemudian kan atas kepala Muhammad sampai Muhammad tu mati. Itu plan mereka dah. Jadi sebelum daripada mereka dapat laksanakan plan mereka ni, a Jibril telah datang memberitahu memberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi cepat-cepat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam terus keluar daripada tempat tu. Balik semula ke Madinah. Jadi jarak ni kita kata Madinah ni memanglah tempat tu pun Madinah juga sebenarnya. Tapi tapi masa tu berkampung-kampung kan. Kampung-kampung masjid Nabi, kampung orang Islam, kampung orang Yahudi macam tu lah. Jadi Nabi balik semula dengan cepat dan kemudian Nabi beritahu kepada para sahabat bahawa Jibreel dah beritahu dah plan orang Yahudi itu. Orang Yahudi ni pun tutup pintu kota mereka lalu mereka duduk dalam kota tu dan mereka rasa bahawa okey, no problem. Sebab apa? Mana orang Islam boleh masuk? Orang Islam ni bukan ada senjata, bukan ada industri, bukan ada apa pun. Macam sekarang jugalah lebih kurang eh. Jadi orang Yahudi tu itulah perangai dia. Jadi Nabi SAW apa yang Nabi SAW buat? Nabi SAW telah kepung kawasan mereka tu. Kawas kawasan uh, apa ni, kota mereka tu orang Islam kepung. Tak benarkan makanan masuk, tak benar semualah. Jadi di keliling kota tu ada banyak pokok kurma. Ha, nah, jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat yang kedua ni, ni tentang perkara-perkara tersebutlah. Jadi peristiwa tu lagi apa yang berlaku lagi ialah bila Nabi Kepong lama-lama ni lebih daripada 20 hari, lebih daripada 20 hari mereka ada dalam tu kepong tu, mereka rasa bahawa mereka tak akan apa ni mereka tak akan kalah sebab apa semua ada dalam tu. Makanan ada, minuman ada, apa ni semua ada. Everything ada dalam tu tu. Mereka rasa orang Islam lah akan kalah nanti. Tak mampu lah nak kepung lama-lama ni. Jadi akhirnya apa yang berlaku ialah Allah subhanahu wa ta'ala telah campakkan perasaan takut dalam hati mereka. Hati orang orang Yahudi tu. Ha, sehingga timbul ketakutan lama-lama mereka ni apabila rasa tu dalam Quran ni sebut Ar-Rabu. Ar-Rabu ni makna rasa takut. Jadi rasa takut ni siapa yang boleh kontrol hati manusia sebenarnya? Yang kontrol hati manusia ialah Allah SWT lah kan? Jadi sebab itulah kita sebagai orang Islam ni, kita kena yakin dengan Allah SWT. Yakin tu penting. Kalau kita yakin pada Allah, apa-apa ni semua boleh jadi. Sebab Allah Taala lah yang boleh membolak balik hati manusia. Hati manusia macam ni nampak macam hebat sangat, nampak macam berani sangat. Tapi kalau Allah Taala campurkan dalam hati mereka jadi takut-takut mereka. Orang Yahudi macam tu lah. mereka pun hantar utusan kepada Nabi mengaku kalah. Okey lah dia kata kalah kata. Jadi apa hukuman dia? Hukuman dia ialah Nabi kata kamu mesti keluar daripada tempat ni. Ni kota kamu ni, kampung kamu semua kena keluar. Kamu boleh bawa lah. Tapi setiap unta tu seorang sekor untel lah saya bawa. Jadi apa yang mereka buat orang Yahudi ni dia ceritakan bahawa mereka telah meruntuhkan rumah-rumah mereka. Ha, jadi dia pandai. Dia tak, nak, tak nak bagi apa jahat dia ni, otaknya apa ada dalam otak dia ni ialah dia tak nak bagi orang Islam ni guna balik barang-barang tu. Jadi mereka rosakkan semua sekali, kemudian mereka bawa naik unta mereka, apa-apa yang mereka boleh bawa, kemudian mereka keluarlah pergi ke, dikatakan pergi ke Khaybar. Jadi pasal Khaybar ni kita akan cerita lagi lah, akan datang insyaAllah. Jadi kita tengok dulu ayat ni. Jadi ketika itulah ketika peristiwa tu, peristiwa apa ni Bani An-Nadir ni, maka banyaklah beberapa peristiwa yang Allah Subhanahu Wa Taala nak beritahu kepada orang Islam. Selepas ni kita akan tengok ni. Jadi kita baca ayat yang kedua ni, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, huwallazi akhrajal ladzina kafaru min ahli alkitab min diarihim li'awwalil hasy. Li'awwalil hasy. Dialah Allah subhanahu wa ta'ala lah yang mengeluarkan orang-orang kafir daripada ahli kitab, daripada rumah-rumah mereka untuk pengusiran yang pertama. Ini sebut pengusiran yang pertama. Dia ada detail lah apa maksud pengusiran yang pertama ni tapi kita tak perlu pergi detail lah insyaAllah. Yang kita ambil nak fokus kat sini ialah sebenarnya yang mengeluarkan, yang mengalahkan, yang memenangkan yang apa-apa saja yang berlaku kepada orang Islam, kepada orang kafir ni adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah kita kata yakin ni penting. Bila kita yakin pada Allah, Allah Subhanahu Wa Taala akan beri kepada kita. Dialah yang boleh memenangkan kita, dia akan boleh mengalahkan kita. Orang Islam 313 orang di, di Badar, masa perang Badar. Tapi boleh kalahkan orang-orang kafir Mekah seribu. Padahal orang kafir Mekah seribu tu gemuk-gemuk. Makan banyak. Satu hari mereka sembelih 10 ekor unta. 10 ekor unta mereka makan ni. Kita nak kenduri pun tak cukup. Ay, eh, lebih satu ekor unta makan ribu pun habis. Ni dia makan 10 ekor unta satu hari dia sembelih dia makan macam mana tak lah, tahu. Dia seribu orang je. Jadi maknanya gemuk sungguh lah dia ni. Oh, sehat sungguh lah. Sadu-sadu semua agak-agaknya. Puak-puak Abu Jahal ni sadu-sadu. Jadi nak lawan Muhammad ni. Muhammad ni orang Mekah ni, orang Madinah ni, orang Islam ni kuruh-kuruh tak cukup makan, tak cukup minum. Tapi bila lawan, kanlah yang tu tu, yang seribu orang tu tu. Jadi menunjukkan, nak tak katanya, kita kena yakin. Allah Ta'ala tolong kita, mesti Allah Ta'ala akan tolong orang Islam ni kan. Jangan takutlah. Jadi keyakinan tu penting. Masalah kita, orang Islam pada hari ini ni, masalah dia, apa? Masalah dia tak yakin. Tak yakin pada Allah lah. Dia yakin pada senjata, dia yakin pada duit, dia yakin pada macam-macam lah dia yakin. Dia yakin pada komputer. Ha, jadi dia takut pada manusia tu lebih takut lagi daripada Allah Subhanahu SWT. Itulah masalah dia orang Islam pada hari ini. Jadi insya Allah lah kan kita usaha supaya orang Islam kita ni pada hari ini ni hendaklah adjust balik. Ha, adjust balik perasaan mereka tu. Iaitu yakin balik kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi dalam ayat yang ni, pak yang pertama dalam ayat surah Al-Hasr ni wallazi wallazi akhrajal ladzina kafaru. Allah Taala sebut dialah yang keluarkan orang-orang kafir tu, yang mengeluar, menyebabkan mereka tu rasa nak keluar tu. Bukan orang Islam, bukan apa kan. Kemudian yang kedua, ma zanantum ay Allah Taala kata, kalau ikut sangkaan kamu, ma zanantum kamu semua orang Islam, kamu memang rasa mereka ni tak nak takkan keluar. Macam kita sekarang kan. Kita tengok orang kafir. Takkan kalah mereka ni. Nak kalah macam mana? Mereka ni ada nuklear bomb lah macam-macam tu -macam. kan. Sekali dia campur nuklear kita ni habis satu Brunei sepijik je. Dia ada ribu nuklear dia tu. Tak tahulah dia nak buat amba beribu tu kan. Tapi dia kata kalau bomb kita sekali mati juta-juta mati. Sekali mati. Kalau Brunei ni habis dia letak dua biji je. Daripada temburung sampai ke Kuala Belat tu habis. Saya rasa kena dua biji je. Tengoklah dulu apa yang berlaku di Jepun. Di Hiroshima, Nagasaki. Sekali mati tu, on the spot mati 80 ribu. Itu sebiji tu, zaman tu, zaman bom atom tahun 1945 kan. Eh? Tahun 1945, bom masa tu bom atom. Bom sekarang ni, ni, seribu kali ganda lagi. Lebih daripada tu lagi. Setiap bom tu tu. Yang ada ribu-ribu. Maknanya sebab tu lah orang takut. Jadi orang yang yakin pada benda tu, tak yakin pada Allah kan lemah yakin pada Allah dia akan takut benda tu lebih takut lagi daripada Allah taala ah ha, sebab tu ni kita nak kena adjust kan jadi Allah SWT cerita perkara-perkara ni nak bagi keyakinan kepada orang Islam tu jadi Allah taala kata ma zanantum ayakhruju kalau ikut sangkaan kamu kamu memang rasa mereka ni tak akan keluar siapa tak keluar tu orang Yahudi tak akan keluar daripada rumah mereka tu daripada kepungan tu daripada uh, apa ni kampung mereka tu wazannu annahum mani'atuhum husunuhum minallah. Kemudian Allah Ta'ala pula kata pula. Yang tadi tu kamu, kamu orang Islam ni takkan rasa bahawa mereka ni akan keluar. Dan mereka pula orang Yahudi yang, ni, yang duduk dalam tu tu, yang tinggal dalam kota tu. Mereka pun rasa macam tu. Mereka akan rasa bahawa ni tak ada. Tak ada orang boleh kacau mereka ni. Ma ni'atuhum. Ma ni'atuhum. Husunuhum minallahi. Tak ada apa yang boleh. Sehingga mereka kata Allah Ta'ala pun yang tak boleh keluarkan mereka. Ha. Jadi nak sombongnya orang Yahudi memang macam tu bukan yakin pada Allah pun mereka yakin pada benda pada benda-benda tu. Jadi kalau orang Islam sama yakin dengan sama seperti orang Yahudi juga yakin pada benda tu kan jadi macam orang Yahudi tu. Bukan jadi Yahudi tapi perangai itu adalah perangai orang Yahudi. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata lepas daripada tu fa'atahumullahu min hais lam yahtasibu. Fa'atahumullahu min hais lam yahtasibu. Allah Taala kemudian bawa satu benda yang mana mereka tak sangka. Apa yang mereka tak sangka ni? Tak sangka ni ialah daripada dalam. Daripada dalam diri, dalam dalam jiwa ni. Macam itulah kita tengok peperangan dulu, peperangan lah. Kalau kata peperangan dunia dulu, Jepun, apa lagi, Jerman, apa lagi, no, Itali, lawan dengan tentera tu tentera Amerika, tentera ni, masa peperangan dunia dulu. Tak tahu siapa menang, siapa kalah ni. Siapa menang, siapa kalah, siapa menang, siapa kalah. Tengok-tengok, Kadang-kadang tu perasaan dia yang menyebabkan orang kalah. Begitu juga orang main bola kata kan. Ha, orang main bola tengok siapa kalah siapa menang ni. Sama-sama kuat. Siapa lagi Liverpool lawan dengan Manchester United. Ha, bukan saya menyokong mana-mana nak jadi contoh je. Contoh je. Tapi siapa yang kalah? Kadang-kadang tu perasaan tu yang menyebabkan orang tu kalah. Dia rasa macam ish boleh lawan kita. Ha, sebab itulah kita perang psikologi. Perang psikologi ni penting zaman sekarang lah. Tapi psikologi-psikologi ni maknanya apa? Maknanya perasaan dalam diri manusia. Jadi kalau perasaan dalam diri manusia tu dia rasa kalah, dia tak boleh nak lawan, maka dia akan kalah sebelum lawan lagi. Jadi sebab itulah yang mencampurkan benda ni semua dalam hati manusia ni adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Janganlah kita berdoa kepada benda-benda lain tu kan. Kita usaha, yes. Kita usaha sedak, setakat kemampuan kita. Setakat yang kita boleh tetapi kemudian yakinlah pada Allah Allah taala akan tolong kita. Jadi kita semua ni berpegang dengan manusia tak? Dengan hati manusia. Kalau sekarang ni banyaklah dengan AI dengan teknologi lah dengan komputer lah. dengan tapi komputer, programming semua benda tu siapa yang kontrol? Siapa yang kata benda ni akan rosak? Siapa benda ni akan takkan benda ni akan akan meletup tak meletup. Itu kita tengok tu kan. Banyak tu yang hantar tu tentera-tentera apa ni uh, nulah Yahudi pergi bom tu kan bom ni tempat orang Islam sana lah. Di sana tu kan, tempat G tu. Kita tengok banyak bom tu tak meletup. Dia jatuh je berbu tu. ah duduk seketul macam tu. Besar-besar bukan kecil. Tak meletup. Jadi kalau Allah Ta'ala kata tak meletup, dia tak meletup. Walaupun pandai macam mana pun. Orang ka orang kafir dulu, orang yang bukan Islam lah. Dulu buat satu kapal yang besar sangat kapal tu. Kapal Titanic. Tahun 1911 eh. Sampai kapal tu dia kata, sahabat besar sangat, hebat sangat teknologi lah. Pada masa tu dia kata, Tuhan pun tak boleh nak tenggelamkan kapal ni. Dia sombong. Lepas tu tengok-tengok, first time belayar sampai tengah-tengah lautan Atlantik tu, hmm, tenggelam macam tu. Pantau dua. Kena apa? Kena air batu je pun. Langgau air batu. Air batu je. Kita, kita duduk bina air batu tu kan? lah. Duk beli ABC. Kita duduk beli ABC tu. pasal gadung tu. Dia langgau air batu tu pun dah hancur dah habis lah. Ha, itulah kata sombong sangat dengan Allah Subhanahu SWT. Jadi kita usaha tapi Allah Subhanahu SWT lah kita ingat yang akan yang menentukan semua itu. Jadi Allah Taala kata sini, فَأَتَهُمُ اللَّهُ مِنْ Allah Taala campurkan kepada mereka benda-benda yang mereka tak sangka. Apa dia yang tak sangka tu? Iaitu perasaan takut dalam hati. Jadi, وَقَزَفَ فِي كُلُوا Allah Taala telah campurkan ke dalam hati mereka tu perasaan takut. Ha, jadi maknanya perasaan takut ni habislah walaupun orang tu kuat, kalau dia rasa takut, dia akan kalah. Jadi kalau kita ni, kalau kita lemah, tapi kalau kita ada perasaan berani, kita akan lawan. itulah penting perasaan tu. Jadi perasaan ni adalah milik Allah Subhanahu SWT. Yukhribu nawuyutahum bi'aidihim. Kemudian Allah Ta'ala sebut, apa yang berlaku lepas daripada tu, iaitu mereka ni telah merobohkan rumah-rumah mereka dengan tangan mereka sendiri. Maknanya, ni perangai jahat mereka lah. Kita kata kan, mereka ni, ni Rosakkan rumah sendiri dengan mereka sendiri yang rosakkan rumah. Mereka bina rumah tu, kemudian mereka yang rosakkan rumah tu. Hancurkan rumah tu. Wa a'idil mu'minin dan juga dengan tangan orang Islam. Sebab orang Islam dah nak serang mereka daripada luar tu. Fa'atabiru ya ulil absar. Jadi Allah Ta'ala kata akhirnya, Wahai orang-orang yang ulil absar. Ulil absar ni ada pemikiran. Orang yang boleh berfikir. Absar ni maknanya ialah fikiran. Jadi, janganlah ha, janganlah kamu... Kalau ikut asalnya maknanya fa'ta fa biru ya ulul absar ni mata, orang yang ada mata tapi bukan ada mata tapi maksudnya mata ini, orang yang boleh melihat, boleh berfikir. Ha, siapa yang boleh berfikir? Fikirlah sikit. Takkanlah tak ada nak berfikir benda ni. Ha gitulah. Jadi kita alhamdulillah kita baca ayat ni sebagai orang Islam, kita baca ni bukannya maknanya baca sekadar oh tu yang berlaku kepada Bani An-Nadi. Kita ha, dah Allah Taala kata fa'ta fa biru, fa biru. Ambil pengajaran sikit daripada apa yang telah berlaku tu. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala pun sebut dalam ayat yang ketiga. Insya-Allah ada beberapa minit lagi. Insya-Allah. Mana uh, Bilal bagi syarat pada saya. Takut saya ni terlanggar ni. Ayat yang ketiga, walaula an kataballahu alaihimul jala la azzabahum fid dunya wa lahum fil akhirati azabun nar. Allah Taala sebut, kalaulah tidak kerana Allah Taala telah menuliskan kepada mereka al-jala. Al-Jala ni maknanya diusir. Nah, diusir daripada tempat Jadi mereka semua ni diusir. Orang-orang Yahudi di Madinah ni, ni, ada tiga kelompok. Eh. Yang pertama sekali Bani Qanuqaq mereka ni diusir. Kemudian Bani An-Nadir pun diusir. Kemudian yang kelompok yang ketiga Bani Quraizah Jadi Bani Quraizah ni tidak diusir tapi dibunuh. Sebab apa? Mereka telah khianat kepada Nabi. Jadi maknanya yang pertama dah bagi peluang usir sebab buat jahat. Yang kedua ni nak bunuh Nabi. Okeylah tak apa. Usir. Dia usir. Tak boleh duduk. Tak boleh tinggal lagi di Madinah. Kemudian yang ketiga ni nampaknya buat perangai juga. Tak ambil-ambil pengajaran. Dah apa yang dah buat ni. Apa kawan-kawan dia dah buat ni dia tak ambil pengajaran. Ha, kena bunuh baru tahu. Jadi kena bunuh sebab itulah sampai sekarang ni orang-orang Yahudi ni, ni dia ingat lagi tu peristiwa tu. Baca sejarah orang Islam dia kata telah membunuh uh, apa ni Bani Qurayzah kita orang Yahudi. ingat cerita pada anak-anak dia tu. Ha, dah memanglah kena bunuh lah. Sebab awak ni dah kianat teruk kan. Pertama, Nabi ni bukan nak suka sangat nak bunuh orang. Nabi kalau ikut dah usik dah. Jangan tinggal sini. Jangan tinggal sini. Dah dua kelompok. Dah beri amaran buat macam tu. Tiba-tiba kelompok yang ketiga. Buat macam tu juga. Oh kianat. Bunuh lah semua gitu. Bunuh yang lelaki. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala sebut sini. Walaula an kataballahu alaihimul jala. Allah ta'ala tetapkan kepada bani kau ni. Bani yang kedua ni. Bani An-Nadir ni, kelompok yang kedua Yahudi ni, mereka ni dihalau daripada Madinah. Allah Ta'ala kata, kalaulah tidak Allah Ta'ala tetapkan dihalau ni, nescaya la'azzabahum fid dunia. La'azzabahum fid dunia ni maknanya, mesti mereka ni akan dihukum bunuh. Sepatutnya logiknya mereka ni hukum bunuh dah sepatutnya ni. Sebab nak bunuh orang. Bukan nak bunuh orang-orang biasa. Nak bunuh pemimpin. Pemimpin negara Islam pada masa tu. Nabi SAW. Mereka ni sepatutnya beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Tapi mereka ni bukannya beriman. Mereka ni nak bunuh pula. Jadi Allah Ta'ala kata ni patutnya la'azzabahum fi dunia. Sepatutnya mereka ni diazab di dunia lah. Iaitu dibunuh. Walahum fil akhirati azabun nar. Tapi di akhirat mereka pasti akan ni. Walaupun dunia ni mereka ni dihalau daripada Madinah tu. Tetapi di akhirat mereka please, pasti akan kena azab neraka. Allah Ta'ala kata ni. Zalika bi'annahum syaqullaha wa rasulah. Yang demikian itu. Yang demikian itu maknanya semua tu hukuman-hukuman tu Allah Ta'ala kenakan kepada mereka ni bukanlah saja-saja, bukan suka-suka hati, bukan maknanya Allah tak suka pada orang ni, Allah suka pada orang ni maka Allah Ta'ala ambil tindakan, ambil tindakan. Tak, sebab perangai mereka ni memang patut. Betul. Sebab apa perangai mereka ni? Allah Ta'ala sebut sini, bi'annahum syakullah wa rasulah. Mereka ni nak bergaduh dengan Allah, nak bergaduh dengan Rasul. Jadi bukan nak bergaduh dengan orang biasa. Kalau bergaduh dengan orang biasa tu tak apalah. Ha, tapi kalau bunuh orang pun atas dunia ni, dia kena bunuh balik sepatutnya. Kalau ini nak nak bergaduh dengan Nabi, nak bergaduh dengan Tuhan, nak bergaduh dengan Allah. Jadi Allah Ta'ala tersebut sini, hukuman itu adalah sesuai. Kerana apa? Bi'annahum syakullah wa rasulah. Kerana mereka ni, ni tak suka kepada Allah, tak suka kepada Rasul. Dia orang bukan Islam, nak duduk dalam negara Islam boleh. Tapi janganlah buat sombong kata tak suka ni mencela sini mencela nabi mencela ah ha, kalau macam tu nak duduk elok-elok diam -diam. ah ha, cari makan ah ha, pergi cari makan pergi makan cari makan ha, lepas tu ha, janganlah kacau orang ini pula kutuk sana kutuk sini ah ha, ni orang Yahudi ni syak jadi Allah Taala kata sini syaq wa rasulah wa man yushaqikillah fa inna Allah shadidun iqab Allah Taala kata orang yang menentang Allah ni maka bagi dia adalah azab pahala yang sangat-sangat dahsyat. Seterusnya ayat yang keempat, ayat yang kelima insya-Allah. Ayat yang kelima semasa ke kepung ni mengepung mengepung um, ni kota mereka ni banyaklah benda-benda yang dibuat. Di antaranya orang Islam terpaksa potong pokok, potong pokok, pokok apa? Pokok kurma. Ayat yang kelima ni sebutkan. Jadi bila mereka ni potong pokok kurma jadi orang-orang Yahudi ni pandai dia. Dia kata, eh bukankah dia kata Tuhan larang kita ni buat rosak kepada benda-benda. Dia kata macam tu. Lepas tu orang Islam pun jadi confused. Eh betul juga eh. Ha, jadi orang Islam sama-sama mereka pun start. start. Mana orang ni cakap macam ni, orang ni cakap macam ni. Eh mana satu betul ni. Ha, jadi insyaAllah kita akan jawab lah dalam bacaan yang seterusnya pada minggu hadapan insyaAllah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته